tak payah pening-pening kepala, dah ada orang yang tolong settlekan. Daripada Seri Kembangan ke Besut Terengganu lah, daripada Instagram. Sebelum ni pernah tapi macam sendiri sikit-sikit je. Sebelum ni baju je kan. Saya ni memang pindah banyak barang lah. Memang nak kena ada helper lah maksudnya. Ini yang senang lah maksudnya, tak payah pening-pening kepala, dah ada orang yang tolong settlekan. Maksudnya boleh siap dalam masa, saya rasa dah pukul 10 je ni. Sekarang dah macam dah nak siap kan. Sampai halfway lah. Mereka pilih bungkus and packers sebab ni tak payah pening-pening kepala. Everything diorang dah siapkan. Just kita, and then diorang safety pun macam okey sebelum itu. Kita just advice dia macam mana nak letak sebelum itu. Bagus, terbaik.